Baik, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okey, so dah tahu kan tajuk video kali ni tentang apa? So tanpa berlengah lagi, let's go on. Okey, baik. Topik untuk video kali ni based on daripada artikel yang saya research, which means sumber saya kali ni daripada artikel Berita Harian bulan Februari tahun 2020. Artikel ni dah lama, tapi bila saya baca, it was quite interesting. Jadi sebelum saya mulakan dengan artikel itu, saya mulakan dulu dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Isra ayat yang pertama. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mafhumnya, Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya, iaitu Muhammad, pada malam hari dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Okey, baik, kita terus kepada artikel. Ibnu Katsir menggambarkan Masjidil Aqsa sebagai Baitul Maqdis yang menjadi pusat sekalian Nabi sejak zaman Nabi Ibrahim. Frasa kata barakna fiha muncul dalam Al-Quran sebanyak 4 kali menggambarkan keberkatan tanah itu sendiri, manakala terminologi barakna haulahu muncul dalam Al-Quran membawa gambaran keberkatan yang mengelilingi Baitul Maqdis. Perdebatan berlaku bagi kedua-dua terminologi ini kerana kedua-duanya membawa makna hampir sama, namun hakikatnya barakna fiha membawa makna keberkatan di tempat Al-Aqsa itu sendiri, manakala barakna haulahu merujuk keberkatan di sekeliling Masjidil Aqsa. Oleh kerana tanah ini diberkati, maka ia dibuka 2 kali oleh umat Islam ketika zaman Umar radhiyallahu an dan Salahuddin Al-Ayyubi. Menjadi rebutan agama Yahudi dan Kristian adalah sinonim bagi tanah ini kerana ia menjadi hab bagi sekalian Nabi. Barisan Nabi sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam, kebanyakan mereka diutuskan ke tanah Palestin. Namun bagi umat Islam, di sini bukan sekadar hab sekalian Nabi terdahulu, tetapi lokasi baginda melakukan perjalanan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di sini juga Nabi Isa alaihissalam diutuskan kepada kaumnya sehingga hampir dibunuh sebelum diangkat oleh Allah ke langit. Oleh kerana tanah ini menjadi hab sekalian Nabi terdahulu, maka perbuatan mendakwa bertebaran dengan menyatakan keutamaan sejarah masing-masing sehingga menjadikan Palestin, khususnya Baitul Maqdis, menjadi rebutan. Bagi agama Yahudi, Haram Asy-Syarif atau Temple Mount iaitu suatu kawasan berbukit sekitar Baitul Maqdis seluas 35 hektar
yang merangkumi tembok ratapan dan The Dome of Rock menjadi mercu tanda sejarah keagamaan mereka. Ini dipastikan kerana lokasi itu sinonim bagi Nabi Ibrahim AS yang hampir mengorbankan anaknya. Bagi Kristian, The Church of Holy Sepulchre dibina untuk menggambarkan lokasi Nabi Isa AS disalib, dan kebanyakan Kristian percaya bahawa di sinilah Nabi Isa alaihissalam akan diturunkan semula serta lokasi makam Siti Maryam. Berbeza dengan Islam, Masjidil Aqsa adalah kiblat pertama umat Islam sebelum dipindahkan ke Kaabah di Mekah. Di sini juga tempat persinggahan perjalanan mulia kekasih Allah ketika Isra dan Mi'raj. Di masjid ini juga baginda melakukan solat bersama dengan sekalian Nabi yang lain. Justru kerana keberkatan dan kepentingan tersendiri, Baitul Maqdis terus menjadi rebutan, diselangi pelbagai siri perang salib bagi membebaskan tanah ini. Bagaimanapun, episod rampasan tanah Palestin oleh Zionis secara rasmi pada tahun 1948 dengan menubuhkan negara haram Israel membangkitkan sentimen jihad dalam kalangan rakyat Palestin. Konflik untuk menjadikan Baitul Maqdis sebagai ibu kota kepada dua negara serta rampasan tanah Palestin bukanlah antara dua negara semata-mata, tetapi isu yang harus diberi perhatian oleh keseluruhan umat Islam. Rakyat Palestin bermati-matian untuk membebaskan Baitul Maqdis, berjihad untuk membebaskan tanah milik umat Islam. Apakah kita sudah menjadi buta dan hanya berpeluk tubuh? Okey, baik. Itu di antara artikel yang saya baru saja baca sebentar tadi. Video kali ini saya mengajak seluruh umat Islam agar kita semua dapat bersolidariti untuk saudara seagama kita di Palestin. Dan juga kita berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala dapat membantu saudara-saudara kita di sana yang sedang dalam kesusahan, serta membantu mujahidin-mujahidin di sana agar terus dapat menentang kekejaman rejim Zionis, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bye.